Salam sejahtera, anda bersama saya Rizal Zulkafli dan anda sedang menonton Diskusi Pra-Bajet 2014. Dan untuk episod pertama kali ini kita akan bincangkan tentang GST, pelaksanaan dan juga impak kepada rakyat. Sebab saya rasa masih ramai pengguna di luar sana yang masih tidak tahu apakah GST dan bagaimanakah pelaksanaannya dan apakah impaknya kepada kehidupan seharian kita. Dan bersama kita di Dewan Tunku Chancellor Universiti Melaya pada hari ini untuk bincangkan tentang isu GST, pelaksanaan dan juga impak kepada rakyat. Di kanan saya adalah Datuk Paul Salvaraj, Setiausaha Agung Fomka, sebatan untuk kepada Dewan Tunku Chancellor ini. Seterusnya Dr. Muhammad Zulkhairi Mustafa, Pensyarah Jabatan Perakaunan Universiti Melaya, dan juga Hajah Rohani Datuk Haji Muhammad Syahir, Pengasas Hijrah Wealth Managers, dan di hujung sana Yoh Cheng Guan, Pengarah Percukaian Ernst & Young. Okey, pertama sekali kita nak tahu tentang GST ni, cukai barangan dan juga perkhidmatan, dan apakah struktur cukai ini dan adakah ia akan menggantikan ataupun berada di atas cukai jualan yang sedia ada. Sebab saya rasa di luar sana ramai yang beranggapan bahawa wujudnya anggapan tersebut di mana GST ini akan meningkatkan lagi harga barangan sebab ia akan berada di atas cukai jualan yang sedia ada. Jadi adakah prasangka ini betul ataupun bagaimana? Kita mulakan dengan Dr. Zulkhairi dulu. Terima kasih Rizal atas soalan tersebut. GST ini merupakan satu cukai yang mana bukanlah satu cukai bentuk tambahan kepada yang sedia ada, tetapi merupakan satu cukai yang menggantikan cukai pengguna yang telah sedia ada di Malaysia ini. Mungkin ramai di antara kita yang mungkin tidak mengetahui ataupun tidak sedar tentang perkara ini, bahawa pada masa sekarang sistem cukai yang sedia ada sekarang ini telah pun ada wujudnya cukai jualan dan cukai perkhidmatan. Dan cukai ini merupakan cukai pengguna, consumption tax, dan cukai GST ini adalah untuk menggantikan consumption tax yang telah sedia ada. Cukai yang sedia ada ni berapa lingkungannya? Maksimum dan juga mungkin minimumnya, Cik? Buat masa ini, cukai perkhidmatan adalah dekat kadar 6%. Okay, and then for sales tax, cukai jualan pula 10% ataupun 5% untuk barangan-barangan masakan. Alright, like Dr. Zul has pointed out, this is not a new tax. It is not an additional tax, but it's a replacement tax. So the point about having goods unnecessarily taxed and price increase should not arise if GST is implemented correctly. Okay, so a lot of these companies where they sell goods and services, there is a need to relook at their costing. Okay, to remove all elements of service tax and sales tax from their costing, because currently if you buy services and goods from traders, there will be sales tax and service tax embedded into the cost of selling the goods. So in your accounting system, you will need to go through your system to read out all these taxes and make sure that your costs are pure cost accounting. Then on top of that, you put a GST of whatever rate there's going to be. So in that respect, there's also this Anti-Profiteering Act, which has come in to ensure that there's no unnecessary price increase of goods and services. So that is why the government says that it is important that all traders and manufacturers pass back all the tax savings to the consumer to ensure that the price don't go up. Because if you take away 6% and 10%, you replace it by maybe a 6% or a 4% GST, should not have any price increase by right. Alright? Jadi cukai yang dikenakan tu dilepaskan kepada pengguna, dia akan ditanggung oleh pengguna, dan pengeluar ataupun pemberi perkhidmatan akan mendapat untung mereka dan juga kos mereka. Dan ini sepatutnya clear cut. Sepatutnya lebih jelas di situ, ya. Yes. This is how GST should work. Okay. Companies, manufacturers, trading companies and whatnot, GST is just a passing through cost. It will not be in your P&L. Okay. So currently, if you buy, let's say, legal fees, they will charge you 106%. Okay, with service tax. So in your cost, you will have to book into your books 106%. But when GST comes about, you only book in 100% of the cost. The GST goes to your balance sheet. Okay, so it doesn't hit your books for companies. But as you said, this is a consumption tax. So all end users would have to bear this consumption tax. Okay.
I like what you say at the end over there. Semua pengguna akhir akan terpaksa menanggung cukai pengguna tersebut. Datuk Paul Salvaraj, melihat kepada apa yang ditakutkan oleh pengguna sekarang ini, jika wujudnya cukai GST, harga barang akan meningkat, juga perkhidmatan akan meningkat, dan masih lagi wujud sekumpulan pengguna di luar sana yang masih tidak memahami dan melaungkan isu-isu negatif tentang GST. Saya tak tahu kita bincangkan isu negatif ke positif ke, itu kita tentukan di akhir perbincangan ini. Tapi mengapa wujudnya prasangka yang negatif kepada GST ketika ini, Datuk? Saya rasa memang prasangka yang agak kuat wujud terhadap GST. Dan FOMCA pun sebenarnya kita telah adakan perbincangan dan pelbagai kumpulan untuk nombor satu, tanya setakat mana mereka memahami GST. Yang kedua, apakah isu-isu yang mereka nak bangkitkan. Dan jelas kepada perbincangan kami, ramai, boleh katakan semua, tak kira muda atau tua, tak faham. Dan walaupun mereka tak faham, mereka resist. Dia kata ini akan menyusahkan kita. Ini sebenarnya pengguna paling risau ialah bahawa harga barangan akan naik. Pada mereka dia katakan pada masa sekarang pun cost living semakin meningkat. Gaji tak pernah naik. Ya. Nah, sekarang dengan tambah GST lagilah susah. Itu orang bimbang. Tetapi seperti mana dikatakan oleh saudara tadi, apakah sebenarnya GST, kesan yang sebenar saya rasa tidak dikomunikasi secara jelas. Orang tak faham. Itu yang kita rasa agak sebab saya rasa kita banyak kali bincang tentang GST dan tapi kadang-kadang ini bukan saja soal perbincangan. Ini soal kita harus turun gelanggang, pergi ke komuniti seperti mana di negara-negara lain dan bagi keterangan supaya mereka faham, dapat maklum balas dari mereka. Ya, kadang-kadang kita pun turun bila kita bagi keterangan, dia tanya kenapa beras macam mana? Kita kata keras dikecualikan sebagai contoh. So jika basket apa yang you makan tu banyak dalam zero rated, tidak ada cukai, mana mungkin kesan kepada keluarga itu mungkin baik tidak berapa teruk. Ya. Tetapi oleh kerana penjelasan ini tidak diberi secara bukan saja secara media, tetapi saya rasa oleh kerana ini adalah satu isu yang kompleks. Isu ini harus dibincangkan secara face to face. Especially orang kampung. Mereka nak dengar dan mungkin timbulkan kecurigaan mereka. Seperti saya katakan, sangat tak ada siapa pun bila kata ada cukai, kata saya seronok. Tak ada lah. Kita pun tak seronok, betul lah. Tetapi kita harus bagi keterangan lah supaya mereka faham apakah impact dan sebagainya. Tetapi itu yang rasa gap di dalam pelaksanaan GST lah. Okey, Haja. Kembali pada Haja. Tentang harga gaji tak naik tapi wujud cukai-cukai tambahan. Adakah ini akan membebankan pengguna? Adakah itu yang mereka paling risaukan daripada segi sebab kita bercakap tentang urban poverty, kita cakap tentang kos sara hidup yang semakin meningkat. Ini akan meningkatkan lagi jumlah barangan, harga barangan dan ditambahkan lagi dengan inflasi yang dijangka akan lebih meningkat di masa akan datang. Adakah ini mengapa pengguna begitu negatif sekali dengan GST ini? Ya. Ini saya setuju dengan Datuk Paul sebab ramai orang kalau dengar cukai itu memang dia punya pendapat pertama adalah tolak. Cukai aja tolak because cukai itu mendatangkan impact. Dan lebih-lebih sekarang bila tengok kos sara hidup. Kos sara hidup sekarang memang orang semua mengeluh ajalah di luar sana. Kita bila nak cerita pasal suruh ambil takaful ke suruh ambil pelaburan, dia orang kata ni hidup pun tak cukup, mana boleh nak agihkan duit untuk beli takaful atau beli insurans atau invest. Dia tak ada, nak duit nak hidup dari bulan ke bulan pun payah. So makanya kita tengok kan tahap keberhutangan individu pun tinggi. Orang perlu berhutang untuk sara dia punya kos hidup. Dan you lihat mereka-mereka yang gaji 3,000 ke bawah terpaksa mengambil kadang credit card di samping mengambil personal loan. So benda ni dia punya basic isu dia tak selesai dia kata. Lepas tu you nak introduce pula cukai. Okey, kita akan berhenti berehat seketika dalam diskusi pra-bajet ni. Kembali selepas ni kita nak tanya Dr. Zulkhairi ni tentang pelaksanaannya. Saya rasa apakah bentuk pelaksanaannya sebab banyak negara dah lakukan di luar sana. Apakah kadar yang sesuai bagi Malaysia? Dan seterusnya kita bincangkan tentang adakah kadar tersebut mungkin ada satu kadar yang menyeluruh ataupun kadar-kadar yang berbeza macam Datuk katakan tadi, barang-barang penggunaan seharian contohnya beras, contohnya gula tidak perlu dikenakan cukai. Dan kita akan berhenti berehat seketika, kembali selepas ini.
GST ni mengenai kenaikan cukai semua kan. GST tu korang faham. Lebih kepada pengangkutan saya ingat kot. Yang ni mungkin daripada segi bahan api kan. Kenaikan bahan api mana-mana pengangkutan dia lebih pada akan naik dia punya ni pembayaran dia. Tak apa tu GST. Global Screen Tanjung. GST, bagi dulu apa dia? Oh, GST ni cukai kepada pembelian kita lah daripada penjual kepada pembeli lah. Sekarang saya rasa 5% kan? Memanglah cukai memanglah untuk membantukan untuk nak menaikkan ekonomi kerjaan lah, ekonomi kerjaan ni, tapi cukai tu jangan terlalu tinggi lah. Cukai tak setuju lah kalau harga naik. Kita nak bagi harga turun sikit lah. Pasal sekarang nak kerja pun susah. Jadi harga mahal barang, kita pendapatan pun kurang sekarang. Saya rasa memanglah untuk naikkan harga siapa yang setuju kan. Dah tentu dah tak setuju. Tapi kita tak tahu macam mana perancangan kerajaan pada masa akan datang. Adakah dia akan lebih menolong kepada golongan-golongan orang susah ataupun sebaliknya. Kita pendapatan kan kecil. Kalau dah semua dah dinaikkan kan. Apa pula yang ni kan. Tak cukup lah pendapatan kalau yang anak ramai ke. Tapi kita tak pasti lagi lah sebab benda ni belum diumumkan lagi kan. Mungkin Najib akan umumkan semasa pembantangan bajet nantilah. Bertemu kembali dalam diskusi Pra-Bajet 2014, kita membincangkan tentang GST, pelaksanaan dan juga impak kepada rakyat. Bahagian pertama tadi kita bincangkan tentang mengapakah wujudnya prasangka negatif dan apakah GST dan bagaimanakah ia akan menggantikan cukai jualan sedia ada. Seterusnya saya tanya Dr. Zulkhairi ni tentang pelaksanaannya. Apakah bentuk pelaksanaan yang paling efektif? Berapa lamakah yang perlu diberikan? Okey, soalan ini banyak sikit mungkin. Dan apakah kadar yang paling sesuai untuk Malaysia pada ketika ini melihat kepada keadaan ekonomi negara dan apa yang Hajah katakan tadi tu nak hidup sehari ke hari, bulan ke bulan pun tak cukup. Jadi apakah kadar yang sesuai untuk pengguna Malaysia ketika ini jika GST ingin dilaksanakan mungkin selepas bajet 2014 ni? Jadi apa yang kerajaan telah cadangkan yang diberikan pada 3 kadar yang dicadangkan oleh kerajaan adalah pada kadar standard yang mana yang dicadangkan sebenarnya adalah 4%. Apa yang saya boleh katakan di sini ialah kadar yang hendak ditetapkan oleh kerajaan mestilah lebih kalau boleh lebih rendah daripada kadar yang sedia ada pada cukai jualan dan cukai perkhidmatan. Kerana ada satu in fact MOF sendiri telah pun menjalankan satu survey dan melakukan impact studies untuk melihat apakah kesan cukai GST pada 4% kepada barangan-barangan dan kenaikan harga dan sebagainya, dan dirasakan 4% ini adalah satu kadar yang sesuai dengan mengambil kira cukai jualan. Mungkin saya boleh selitkan sedikit tentang cukai jualan dan cukai perkhidmatan yang sedia ada sekarang ini, kerana saya rasa ramai yang tidak menyedari bahawa selama ini kita telah pun mempunyai cukai terselindung apabila kita membeli satu barang. Sebagai contoh, kalau kita ambil satu mungkin Coke katakan, air berkarbonat yang mana ramai anak muda sekarang minum. Sebenarnya cukai jualan telah pun dikenakan pada peringkat penghilangan sendiri-sendiri pada 10% seperti yang Cik Yu katakan tadi. Jadi secara tidak langsung apabila kos ini masuk di dalam senarai daripada salah satu elemen dalam kos kepada pengedar dan sebagainya dalam rantaian pembekalan itu, maka secara tidak langsungnya cukai ini akan digandakan mengikut profit margin bagi setiap rantai pembekalan yang sedia ada. 10% untuk katakan ada 5 rantai pembekalan, 10% 5 kali. Tak semestinya, bergantung kepada di setiap peringkat. Mereka akan gandakan mengikut apa margin keuntungan dia. Okey. Cuma cukai yang dikutuk oleh kerajaan hanyalah 10%. Jadi tetapi pada efektifnya yang terselindung ialah pengguna akan menanggung setiap kenaikan harga base kepada cukai yang 10% itu yang telah digandakan di setiap rantaian. Jadi sebab itu kita lihat apabila kadar cukai baru GST yang hendak ditetapkan itu, apabila dia kurang daripada kadar 10% dan sebagainya, maka ia akan
sedikit banyak memberi impak yang lebih yang kurang kepada pengguna itu sendiri. Okey, jadi menurut Dr. Zuhairi sendiri harga barangan akan berkurangan, setengah-setengahnya dan setengah-setengahnya akan kita akan lihat sedikit kenaikan. Okey. Kerana GST ini adalah untuk scope of charge untuk GST itu adalah lebih menyeluruh. Di mana sales tax dan service tax kalau kita lihat sekarang ini cukai perkhidmatan adalah untuk kumpulan-kumpulan tertentu saja, kategori-kategori tertentu saja. Contohnya kalau kita pergi ke hotel dan sebagainya yang mempunyai tapi adakah itu lebih baik? Sebab saya rasa kita mengenakan cukai kepada mereka yang menggunakan perkhidmatan yang mungkin terperinci, contohnya barangan-barangan yang mahal, contohnya perkhidmatan-perkhidmatan yang lebih berkos tinggi, kerana ia tidak melibatkan golongan yang berpendapatan rendah. Datuk, komen tentang mungkin isu tersebut. Adakah cukai yang terperinci lebih baik daripada cukai yang menyeluruh? Bagaimana? Sebenarnya berapa yang kita akan bayar bergantung kepada apa yang kita makan ataupun apa yang consumption kita. Jika kita banyak kepada barangan asas, sudah tentu kesan dia kurang. Satu lagi aspek yang macam dikatakan oleh doktor tadi, bila kita beli sesuatu barang sekarang, katakan apa barang, cukai itu terselindung di dalam itu, kita tak tahu. Tetapi dengan GST, jelas bahawa ini akan dinyatakan, kos barangan ini adalah ini dan GST atau cukai adalah ini. Maka kita tahu perbezaan, bermakna lebih tulus lah, semua transparent. Ya. Satu lagi aspek yang saya nak sebutkan tadi, kita banyak cakap tentang consumption dengan service tax. Sebenarnya satu aliran di seluruh dunia ialah untuk kurangkan apa yang kita katakan sebagai cukai langsung. Sekarang ni lebih rajin you kerja, lebih banyak kena bayar cukai. Seorang yang malas kurang lebih bayar cukai. Tetapi di dalam cukai yang tak langsung ini berdasarkan consumption. Sebab kita pun harap bahawa pada masa jangka pendek atau jangka panjang, cukai peribadi, cukai korporat akan dikurangkan. So bermakna kita usaha lebih, kita akan dapat pendapatan yang lebih lah. Okey. So that is yang lebih adil saya rasa. Adakah dengan pelaksanaan cukai GST ataupun pelaksanaan GST, cukai pendapatan dan juga cukai korporat akan dijangka dikurangkan? I think with the introduction of GST, obviously the government needs to reduce income taxes, particularly for the individuals, because in order to encourage spending and consumption, individuals needs to have more disposable income. All right. So the only way to get more disposable income is to get taxed less at the direct level. So having to reduce corporate tax and income taxes for individuals, that will ensure that the government meets its objectives by encouraging more people to spend. Because when they have more money in hand, they tend to spend. And when they spend, this GST kicks in, and that's where the collection of taxes takes place. All right? But then again, I think for GST, in order for it to be properly understood, there must be a lot of communication by the government to educate people that currently there's already sales tax, like Dr. Zul has said, that sales tax and service tax that's being paid by consumers like you and me. All right. The only difference is that the sales tax is not shown in the price as a separate item, but for GST, it's going to be a separate line item. So it is just human nature, you know, that when you see tax there, then you feel a bit painful, you know, in terms of spending your money. But let's rest assured, I think if you look at the introduction of GST, things of prices will still come down, you know, will still come down. And because even though this GST is taxed at multi-stages of a supply chain, like Dr. Zhou said, however, at every stage where it's taxed, there is a corresponding credit to knock off the tax. Okay? So the tax will only be calculated at the end of the supply chain, which is at the consumer level. So there's no such thing as double taxation or triple taxation. Will consumers see a rising, because from what I understand, you're saying that it will accumulate and consumer will actually bear the cost of the product, including the tax that it was included in the chain of production, right? Will it further increase the price? Because initially I thought it will actually reduce the price because we take away the sales tax and the existing government tax. Will it actually increase the product? Okay, we did a study actually. We had a rough calculation of how much savings one could actually enjoy.
assuming for illustration purposes, Okay. we take out 10% of sales tax that is currently in our costing system, and we have no other taxes. Then we introduce a 4% GST into the first supply level, which is at the manufacturer's level. All right. Then it goes down to the distributor, it goes down to the trader, and finally it goes to the consumer. If that rates are maintained, you will see a drop in price. Okay? Because at the end of the day, all the profit margins accumulated by the manufacturer, by the distributor, by the trader will only be taxed at 4%. Okay? Whereas if you compare to before, at the manufacturer's level, their profit and their price is taxed at 10%. So you have a 6% margin to play with, and it goes down not more than 4 levels, all right? If it goes more than 4 levels in the supply chain, let's say 6 level, then the savings effects will offset against the rate already of GST. Saya nampak Hajar Rohani begitu tertarik dengan penerangan dia. Saya rasa penerangan itu menarik. Kita akan berhenti berehat seketika dan kembali selepas ini nak tanya kepada Hajar Rohani tentang pelaksanaannya, tentang seberapa pantaskah harus dilaksanakan dan apakah kesan pada pengguna, dan kita akan bincangkan tentang isu tersebut untuk bahagian ketiga nanti. Kita akan berhenti berehat seketika, kembali selepas ini. Bertemu kembali dalam diskusi Pra-Bajet 2014 membincangkan tentang GST. Tadi kita berbincang tentang bagaimana pelaksanaannya. You menceritakan bagaimana jika kita ada 4 lapisan rantaian bekalan dengan cukai 4%, harga masih akan rendah. Hajar, pendapat Hajar tentang pelaksanaannya. Sebab saya rasa kita dapat banyak saya ingat you merupakan seorang yang lebih pakar lah dari segi nak membantu mereka yang akan menjalani proses GST ini pelaksanaannya daripada business perspektif. Pengguna punya bagaimana? Pengguna ni, that's right. Saya memang tengok dari aspek pengguna je lah tadi, sebab end of the day is adakah ini merupakan satu popular move kan? Sebab saya ingat banyakkan rakyat mungkin macam saya sentuh tadi sudah tertekan dan mungkin mereka tidak dapat memahami lah sebagaimana Cik Yu memahami begitu baik sekali dari segi yang sebenarnya peniaga boleh menurunkan harga. So saya pun seronok tengok itu jika itu dilaksanakan dengan secara efisien. Maksudnya bila benda ni terjadi, kita kena dapat sokongan daripada para peniaga untuk memahami bagaimana nak implementasikan dia dan pass back the cost savings to the consumer. Sebab kalau consumer tak dapat cost saving, dia memang akan macam bukan memberontak, nak cakap memberontak susah, tapi macam akan menerima ini dengan rasa marah lah, sebab tidak ada impact positif dalam poket saya. Dato' Paul, kita selalu cakap pasal tentang pelaksanaan, pemantauan untuk memastikan bahawa jika harga wujud, contohnya jika pada musim perayaan ada harga siling untuk setengah-setengah produk, tapi harga tersebut tak dipatuhi. Kadang-kadang macam harga, contohnya harga ayam baru-baru ini, saya terkejut bila pergi ke pasar tengok harga ayam RM9 sekilo. Macam ini adalah satu benda yang mengejutkan. Proses pelaksanaan, pemantauan untuk memastikan bahawa jika ini dilaksanakan seperti yang Encik Yo katakan tadi itu dengan baik, pengguna harus mendapat manfaat daripada usaha kerajaan untuk memastikan bahawa pendapatannya dimantapkan dan lebih mapan dan lebih dipelbagaikan sumbernya. Sebenarnya satu concern pengguna ialah bahawa bila GST dilaksanakan, orang tertentu terutama peniaga akan ambil kesempatan. So walaupun bukan kerana GST, mereka akan naikkan harga barang dengan alasan bahawa itu adalah GST. Dan untuk mengurangkan kemungkinan ini, satu ialah ada satu akta lah, akta anti-profiteering. Tetapi selain daripada itu, pada satu ketika dulu ada satu apa yang dikatakan shoppers list yang telah diterbitkan oleh kerajaan. Iaitu jika dengan pelaksanaan GST, apakah diramalkan kenaikan harga. Maka sebelum harga itu naik pun, sebelum pelaksanaan pun, pengguna dapat mengetahuilah, okey, dekat barang ni, harga ni sekarang ni. Selepas pelaksanaan, inilah kemungkinan harga, itu sesuatu range. Maka dengan itu kita boleh rasa lebih yakin apakah kesan yang sebenar dari segi actual prices.
It's not just about we have discussion. Actual prices dia ada shoppers list. Saya lupa berapa banyak barang, tetapi banyak barang keperluan harian ada di dalam itu. So that akan beri lebih keyakinan kepada pengguna, akan kesan sebenar kepada especially harga barang makanan lah. Saya rasa itu cadangan yang baik. Saya ingat kalau the business community yang akan terlibat dalam GST, dia pun keluarkan statement. Okey, kalau saya dikenakan GST, begini akan terjadi pada harga saya. Itu akan menjadi macam something yang positif juga selain daripada shoppers list tu lah. So maksudnya you peniaga, you kata kalau saya menjalani GST, ini harga saya sekarang macam ni, lepas GST macam ni. Itu pun saya ingat inisiatif yang bagus. Perlukah cukai yang sama dikenakan kepada semua barangan dan perkhidmatan? Contohnya jika kita ambil angka 4% barangan dengan yang perkhidmatan dengan kos yang mungkin digunakan oleh semua orang, contohnya beras, susu dikenakan dengan kos yang mungkin cukai 4%. Adakah ini baik ataupun tidak baik? Doktor? Memang dari segi barangan asas memang wajar haruslah dibezakan kadarnya. Contohnya macam beras, tepung dan sebagainya memang telah dicadangkan pada kadar 0%, 0%. Kerana barang-barang ini merupakan barangan keperluan yang seperti Hajar kata tadi kan merupakan satu keperluan asas bagi semua orang, especially pada orang-orang yang di golongan bawahan. Jadi pada saya satu kadar adalah bersesuaian kerana ia dapat melatih dari satu sudut adalah untuk menjadikan pengguna lebih berhemah dalam membeli ataupun menggunakan barangan atau perkhidmatan. Dan mereka ada pilihan, dan shoppers guide seperti yang Datuk katakan tadi adalah membantu mereka untuk merancang apa yang perlu mereka beli dan sebagainya. Kerana sebelum ini kita pun tidak begitu aware dengan prices dan sebagainya. You? Yeah, I think from a theoretical point of view, obviously having a higher tax rate for luxury goods hits the nail on its head, and it will serve its purpose to tax the rich more, right? But from a compliance and implementation point of view, and also for the government to monitor whether the right rates are being used and right taxes have been collected, or will it be subject to abuse by people who have shallow knowledge of GST to just have high rates for things that they feel is luxury goods. So the definition of luxury goods must be clear, for that to happen. But obviously that is not going to happen because even with our service tax definitions of taxable services, there's various interpretations, So in order for GST to be successfully implemented, I think, number one, it must be simple, all right? Simple means a single rate. As it is now, all essential food items like fish, chicken, pork, meat and all this is all zero rated, means there's no tax on it. Zero rating these are good because it allows the traders who deals with all these essential food items to also claim back the tax credit that has been charged to them when they buy electricity, they have rental of their floors and whatnot. So it helps to keep their costs low, and that will translate into lower cost of basic essential goods. So that is something which I think should be stuck with this. We should just stick with a single rate, go low and go slow. Okey, Datuk? Saya setuju. Sebenarnya kita perlukan satu barangan yang keperluan asas yang zero rated. So dengan itu mungkin kesan impact kepada orang miskin adalah lebih rendah. Dan juga ada satu lagi level exempt rated, which is for public transport dan sebagainya. Itu pun untuk memastikan keperluan public goods adalah pada kadar yang lebih rendah. Manakala barangan yang lain yang tidak masuk di dalam exempt ataupun zero rated ialah dalam satu yang standard lah. Saya setuju dengan itu sebab saya rasa dari segi di negara lain, kebanyakan negara lain tidak ada satu special untuk zero rate. Tetapi kita untuk minimumkan impact kepada orang miskin ataupun household yang pendapatan rendah, we have this to minimize. And I think it's good. Tetapi saya setuju. I think in other terms, dalam produk yang lain, there should be a standard rate, and people have to live with that lah. Dan jika ada pun kesan kepada ekonomi, I think there will be some impact in terms of price increase, but it will be sekali lah. After that, it will be an adjustment. What I understand. Hajar? Ya, kita memang tak boleh lari lah. Saya ingat Malaysia merupakan salah satu negara yang
paling lambat ya untuk mengimplementasikan cukai ini. So hanya educating the public ya untuk menyampaikan mesej ini dengan cara yang begitu meluas dan jelas. Mungkin guna media juga, TV ya, radio station untuk mereka mewar-warkan yang tak usah menakutkan rakyat lah. Maksudnya biar mereka, bila mereka jelas bagaimana impact dia kepada poket mereka, insya-Allah mereka akan terima ni dengan hati yang terbuka. Okey. Kita akan berhenti berehat sekali lagi. Selama ni saya rasa saya dapat kumpulkan beberapa maklumat, iaitu satu kadar cukai yang sama rata untuk semua barangan dan juga perkhidmatan, dan juga cukai sifar ataupun cukai yang dikecualikan kepada barangan-barangan asas untuk memastikan bahawa pengguna dapat menikmati, pengguna berpendapatan rendah dapat terus mengekalkan kos hidup mereka. Dan seterusnya 4 lapisan untuk memastikan bahawa harga dapat dikurangkan, dan pelaksanaan yang harus dipantau dan juga memastikan bahawa ia dipatuhi oleh semua pihak. Dan kita akan berhenti berehat seketika. Selepas ini nak bincangkan tentang kesannya kepada daya kompetitif negara. Adakah wujud kesan tersebut? Dan pada akhir sekali saya akan tanyakan kepada setiap tetamu di sini, apakah kadar yang mereka rasa sesuai dan bagaimanakah, secepat manakah pelaksanaan yang mereka rasa sesuai, dan apakah yang diumumkan ataupun wishlist untuk bajet 2014 berkenaan dengan GST. Kita akan berhenti berehat seketika, kembali selepas ini. Bertemu kembali dalam diskusi Pra-Bajet 2014. Kali ini kita nak bincangkan tentang cabaran dan juga apakah impaknya kepada daya saing negara jika cukai GST ataupun cukai barangan dan juga perkhidmatan ini dikenakan kepada negara. Seterusnya saya tanya Yo, adakah wujud impak kepada negara dari segi competitiveness atau dari segi daya saing jika cukai ini dilaksanakan kepada negara, dan adakah negara akan menerima impak dari segi mungkin kurangnya pelaburan, kurangnya orang ingin melihat negara ini sebagai satu yang kompetitif untuk mereka melabur dan mewujudkan peluang pekerjaan, dan seterusnya memberikan impak sesudah kepada negara jika GST dilaksanakan? Yes, I think the government has seen this as a move to actually make Malaysia more competitive, because we are now moving into fully industrial, fully developed status. That's when a lot of value-added work is being done here. So it is just logical to introduce a value-added tax in Malaysia to take advantage of the scenarios that's in Malaysia. So in line with the introduction of GST, there's going to be also corresponding reduction in corporate tax. Okay, so the corporate tax rate, when it's reduced, it will place us amongst equals. You know, like with Singapore, with Thailand, and all this, who has much lower corporate tax rates. And the corporate tax rate is the one that determines if there is an FDI coming into Malaysia. You know, because people want to have a very low tax-paying environment to operate their business, so that they can maximize their profits, you know, and their shareholders' wealth. So having GST in place, whilst we boost individuals' spending power, we also help to bring in FDIs, and more companies should be able to set up in Malaysia to do business, to take advantage of the lower tax rate. And in Malaysia, we have various types of tax incentives to help them, like 10 years tax holiday and on top of that. So I think Malaysia will do very well with the introduction of GST. Doktor? Ya, saya rasa dari segi competitiveness itu memang akan memberi kesan yang sangat positif seperti yang Mr. Yo cakapkan tadi, kerana seperti yang saya cakap tadi sebelum ini ialah sebelum ini cukai jualan itu telah pun terselindung di sebalik kos pada sesuatu barang. Jadi apabila ini dikeluarkan daripada sistem dengan adanya GST ini, maka dari segi kos juga kita lebih kompetitif untuk bersaing di peringkat antarabangsa. Kerana kita telah keluarkan setiap barangan yang dieksport keluar adalah dikecualikan daripada cukai GST ini. Jadi ini akan memberi lebih daya saing kepada kita untuk bersaing di peringkat antarabangsa, supaya barangan yang kita tawarkan ke peringkat antarabangsa adalah lebih kompetitif. Okey, seterusnya dari segi kepenggunaan pula. Sebab saya rasa menurut apa yang you katakan tadi, jika GST dilaksanakan, cukai individu ataupun cukai pendapatan individu akan dikurangkan. Ini akan memberikan lebih kebebasan kepada pengguna untuk ada extra pocket money in the pocket, Datuk? Ya. Macam dikatakan sekarang memang
ramai pengguna merasa terdesak lah, khususnya yang duduk di bandar. Inilah satu cara yang saya rasa akan menambahkan pendapatan mereka. Dan mereka juga dari segi perbelanjaan pun mereka harus faham bahawa mereka akan dikenakan cukai jika mereka belanja. Jika dia nak pilih antara minum kopi yang biasa dengan kopi yang mahal, okay, so dia kena bayarlah cukai yang lebih tinggi. That's the itulah terpulang kepada anda. Apa yang anda nak consume, you kena bayar untuk itu. So dari segi keadilan, I think it's more fair compared to kerja lebih, bayar lebih daripada belanja lebih, bayar lebih. I think that is So belanja lebih, bayar lebih lagi patut dikenakan cukai ya. Okey. Ya, lebih kurang macam mahu dan perlu lah ya. Kalau kita basically kita sebelum berbelanja tu kena tanya diri kita lah, kita mahu apa, perlu apa. Macam contohnya kalau kita mahu pengangkutan ya untuk bawa kita dari rumah ke tempat kerja. Tapi sepatutnya bolehlah kalau kita naik kenderaan awam atau apa, tetapi kita pergi beli kereta yang kita tak mampu. So benda-benda macam tu, mahu dan perlu tu mungkin rakyat kita perlu educate lagi sekali, dan sistem kita nak mendidik pengurusan keuangan ni pun harus ditingkatkan lah. Mungkin pihak bank pun turut serta ya, pihak Fomka, pihak Kementerian Kepenggunaan pun masuk turut serta ya. So bila semua ilmu ni insya-Allah dah di sampaikan kepada rakyat, dan mungkin mereka dapat menerima kebaikan sesuatu langkah yang dikenakan. Okey. And saya rasa salah satu tujuan kerajaan untuk mengadakan GST adalah untuk memastikan bahawa pendapatan negara dapat dipelbagaikan dan juga dapat sustain ataupun lebih mapan dengan sumber yang pelbagai. Daripada segi pendapatan negara daripada hasil pencukaian GST ini, adakah ini akan meningkatkan pendapatan negara dengan lebih tinggi ataupun bagaimana? Sebab saya rasa setengah-setengah negara ekonominya bergantung besar kepada hasil daripada GST, kerana semua orang mengguna, semua orang membeli makanan, barangan, semua produk semua, ia memberi sumbangan yang besar kepada negara. Adakah ini akan mampu membantu negara daripada segi bergerak ke hadapan dan mengurangkan kebergantungan kepada sumber daripada petroleum contohnya? Yes, with the introduction of GST, GST will be tax on consumption. Good times and bad times, everybody needs to spend money. Okay, whether be it to buy clothing or to eat, or to just shop. So GST will be levied thereon. But when it comes to income tax is only tax for corporations. It's only tax when you are profitable. All right. If there is going to be an economic crisis, companies could be in the doldrums for 5 years, and the government will be deprived of income taxes from that particular industry for 5 years. So and they will shift the attention to probably individual tax because we are on a payroll. So we pay as we earn. Then with that current direct taxation system, there is what we call a very unstable source of income for the government. So with the introduction of GST and with the wider net of it, it ensures that there will be higher revenue, number one, and at the same time, a more sustainable source. Okay, means it doesn't fluctuate up and down. So good times, bad times, you spend the money, the government will just tax you on that. Adakah pendapatan kerajaan akan meningkat dengan mendadak ataupun bagaimana? Ada meningkat sedikit ke, meningkat mendadak ke, ataupun bagaimana? Apa yang Dr. Zuhairi ada kes di mana apabila satu negara itu memperkenalkan GST itu, pendapatan negara daripada sumber ini pun berkurangan. Ada juga keadaan di kes mana. Sebenarnya saya nampak apa yang boleh menyebabkan pertambahan pendapatan kepada negara adalah melalui kerana GST itu merupakan satu sistem GST itu merupakan sistem yang lebih efisien dan efektif, di mana dia menggalakkan compliance di kalangan bisnes, kerana mereka boleh set off antara input dan output tax yang Mr. Yu katakan tadi. Jadi dengan adanya compliance ataupun syarikat-syarikat yang mematuhi GST itu sendiri akan memberikan lebih banyak pendapatan kepada negara. Dan di samping itu ada juga daripada industri-industri yang mana sebelum ini tak surface, disebabkan oleh GST ini juga akan menggalakkan mereka untuk lebih kompetitif. Kerana apabila satu syarikat itu nak dapatkan supplier daripada satu barang daripada suatu company, jika company itu tidak dilesenkan untuk memungut GST, maka mereka akan hilang competitiveness
berbanding dengan mendapatkan daripada syarikat yang telah berdaftar dengan GST. Jadi syarikat-syarikat yang selama ini mungkin tidak declare dia punya perniagaan dan sebagainya akan surface, dan daripada situ pendapatan negara diharapkan akan dapat meningkat. Okey, saya tanya sebab berkenaan dengan pendapatan kerajaan, kerana saya rasa jika pendapatan kerajaan meningkat, ini dapat disalurkan kepada golongan-golongan yang memerlukan, pengguna-pengguna yang memerlukan untuk memastikan bahawa mereka mendapat manfaat daripada pendapatan kerajaan yang lebih tinggi. Adakah ini dijangka akan berlaku atau bagaimana? Ya, kita dengar kan ada cerita-cerita mungkin BRIM akan dinaikkan kalau modernity. Dan silakanlah kan, sebab saya pun ingat sudah ambil dari sini beri ke sana kan. So itu adalah satu tindakan yang baguslah, yang dinanti-nantikan juga. Tetapi rakyat pun tak usah selalu mengharaplah, sebab sekali dapat BRIM nak selalu dapat, lepas tu nak tinggi pula. So benda macam ni kadang kita kena betul-betul tahu bagaimana menguruskan keuangan kita dulu, ya, dia mantapkan itu dulu, barulah kalau dapat bantuan daripada kerajaan tu dianggap bonus lah. Okey, satu soalan lagi Datuk, adakah Datuk melihat lebih banyak bantuan dari segi mungkin infrastruktur yang diberikan kerajaan hasil daripada wang ini, daripada GST ini akan dilakukan? Adakah Datuk melihat isu tersebut? Sebenarnya walaupun mungkin kita boleh dapat sokongan untuk skim ini ataupun GST ini, saya ingat rakyat juga mau tengok bahawa perbelanjaan itu berlaku dengan lebih tulus, dengan lebih yang meyakinkan rakyat lah, ya. Kadang-kadang jika sesuatu yang dibina roboh begitu saja dan sebagainya, itu duit kita. Membina hospital tak boleh pakai oleh kerana masalah tertentu, itu duit kita. Maka jika tambahan dari segi pendapatan dan itu duit kita nak pastikan bahawa duit itu digunakan secara bertanggungjawab untuk kepentingan rakyat. Kita sokong, tetapi dengan syarat itu akan disalurkan kepada rakyat di dalam pendidikan, kesihatan dan sebagainya. Di mana kita secara tak langsung menerima manfaat yang lebih baiklah untuk kesejahteraan rakyat. Jadi harus wujud plan mungkin daripada kerajaan menyatakan bahawa jika hasil dikutip daripada GST ini jumlahnya ia akan digunakan untuk apa, daripada segi mungkin sekolah, mungkin pembinaan infrastruktur ke apa benda. Okey, kita akan berhenti berehat sekali lagi dan kembali selepas ini dengan blok terakhir. Saya tanya ahli-ahli panel kita apakah konklusinya, berapakah jumlahnya. Seperti saya katakan tadi, saya rasa semua mungkin agak nervous sedikit ataupun mungkin gemetar. Jadi saya tanyakan kepada mereka, berapakah jumlah GST, secepat manakah ia harus dilaksanakan, dan itu adalah antara perbincangan kita dalam blok terakhir ini. Kita akan berhenti berehat sekali lagi, kembali selepas ini. Bertemu kembali, anda bersama saya Rizal Zulkafli dalam diskusi Pra-Bajet 2014. Kita bincangkan tentang GST, pelaksanaan dan impak kepada rakyat, dan kita telah dapat beberapa input yang menarik sepanjang perbincangan kita pada 4 blok pertama tadi, iaitu kadar 4% ataupun kadar yang sama kepada semua bahagian, dan juga zero tax dan juga tax exempt untuk produk-produk yang digunakan seharian, contohnya makanan dan diperlukan seharian. Seterusnya kita dapat cara pelaksanaan dan juga pemantauan untuk memastikan bahawa cukai tersebut jika dilaksanakan akan dapat memberi manfaat kepada pengguna. Seterusnya, terakhir sekali sebelum kita pergi kepada angka-angka dan juga bila akan dilaksanakan, saya tanya sekali mungkin cabaran dan daripada segi pelaksanaannya, apakah cabaran yang Datuk lihat daripada segi pelaksanaannya ketika ini? Sebab saya rasa kita bincangkan tentang pengguna harus diberikan pengetahuan dan juga diberikan maklumat yang betul-betul tepat kepada pengguna. Adakah ini cabaran utama dari segi penggunaan? Ini cabaran utama lah. Dari segi mekanisme banyak telah jelas, quite clear. Tapi dari segi komunikasi kepada rakyat, dan perkara ini selalu bincang lama, tetapi rakyat masih belum faham. Jika mereka tak faham, mereka tidak dapat menerima. Dan oleh kerana kadang-kadang ada maklumat yang kadang-kadang salah di dalam website dan sebagainya. Jika mereka membentuk satu pandangan yang negatif, selepas itu nak betulkan itu akan menjadi lebih susah. So saya rasa di dalam pelaksanaan kita harus komunikasi secara jelas supaya rakyat faham. Jika faham, saya rasa baru pelaksanaan itu boleh berjaya lah. Jika tidak, akan ada resistance yang kuat dan akan timbul banyak masalah dalam pelaksanaan program ini. Okey, cabaran yang Doktor lihat pula bagaimana? Saya setuju dengan Datuk. Cuma saya nak tambah sedikit mungkin daripada segi yang saya rasa ramai orang concern ialah tentang penguatkuasaan kawalan harga itu sendiri. Bagaimana kita nak, bagaimana kerajaan mengambil langkah-langkah seperti yang dikatakan Akta Kawalan Harga dan
pencatutan Anti-Profiteering Act 2011 itu, bagaimana ia dikuatkuasakan oleh kerajaan, bagaimana supaya tidak ada peniaga-peniaga yang tamak dan sebagainya ini mengambil kesempatan atas GST itu sendiri, dan dengan sendirinya akan kembali kepada persepsi negatif dan sebagainya. So bagi saya penguatkuasaan kawalan harga itu sangat-sangat penting untuk memastikan tidak ada peniaga ataupun badan-badan korporat yang mengambil kesempatan untuk menaikkan harga, walau hal seperti yang kita lihat yang diterangkan oleh Mr. Yuh tadi, sepatutnya banyak barang yang sepatutnya akan mengalami penurunan harga. Okey, Hajar. Sebab saya tahu ramai yang risau dengan pelaksanaan GST ini, ada setengah-setengah kumpulan golongan pertengahan akan ditolak ke bawah dan menjadi golongan berpendapatan rendah sebab mereka terpaksa ini kerisauan yang wujud di antara pengguna ketika ini. Adakah ini cabaran utama untuk memastikan bahawa mereka faham di mana kedudukan mereka, di manakah pelaksanaan akan dilakukan? Apa cabaran yang Hajar lihat? Betul, sebab saya pun pergi juga meninjau-ninjau laman-laman sesawang yang ada yang cuba menerangkan kepada orang ramai dalam bentuk yang mudah difahami lah. Bukan macam bentuk mereka korporat ke apa tapi saya rasa tidak ada banyak lagi kalau secara kita nak layari saja. KPDNKK ada tak mungkin? Adalah satu laman web yang saya under construction pun, benda yang soalan tak macam mana ni kan, benda macam ni tak boleh, dia kena macam telus and then biar betul-betul orang mudah nak faham. Jangan dalam bahasa yang begitu tinggi atau buat contoh contoh mudah orang faham. Kata okey sekarang beli kok macam ni harga, kalau macam ni harga, so orang dapat relate untuk dia punya praktikal diri dia sendiri. So kalau itu dijalankan insya-Allah okey, dan biar meluas, biar bahasa meluas sampai ke radio-radio pun. Saya ingat DJ radio memainkan peranan juga bahasa mereka yang sering cakap dalam bila orang tengah memandu kereta, itu yang kita dengar. Kita tak tengok TV sebanyak mana kita dengar radio. Jadi saluran untuk informasi penting. Astrawani pula. Saluran untuk memastikan bahawa pengguna dapat maklumat itu penting. Okey. Dan biar mudah, caranya mudah. Dan mungkin kenalah gerak gempur untuk semua wakil-wakil rakyat, JKK kampung ke ketua kampung, semua kena faham supaya mereka ni menjadi point of reference. Tempat rujukan untuk mereka tahu bagaimana benda ni impact diri mereka. Okey. Encik Yo, dari segi korporat pula, untuk memastikan bahawa ini mudah difahami dan syarikat-syarikat akan get on board dan turut serta apabila ia dijangka dilaksanakan nanti. Adakah ini satu cabaran dan apakah cabaran yang Encik Yo lihat dari segi pelaksanaan dan juga dari segi implementasi? Well, from my experience helping my clients get ready for GST, I see three major issues here, or three stumbling blocks that needs to be overcome over various stages. Number one is acceptance. All right, whether the company is willing to pay money to get themselves GST ready. That's number one. Then number two, once they have accepted the fact that they need to be registered for GST and they have to do something about it, number two will be implementation. Implementation, there are a lot of changes that needs to be made to the company. It starts from your P&L, your accounts payable, accounts receivable. You have to look at your contracts, whether your contracts are adequately fitted with the GST clauses and here and there to allow you to charge GST. Then you look at your HR benefits. Are your HR benefits currently tax efficient? Will there be input tax blockages? So you have to relook at that. Then of course there's going to be system changes. That is the most painful for companies. It comes up to millions for just to make sure that your system can read GST and churn out GST returns. That's very challenging in that sense, right? To make sure that the corporates are on board when it comes to GST. Exactly. And with this start-stop type of information coming out from the government, I think that also deters corporations to get ready for GST, because they are thinking, is this coming in? Is this not? Is this coming in? If it's coming in, then I will invest this money to make my company GST ready. But if it's not, why do I want to waste money doing that? So therefore, this is another challenge, that the companies face. And once, let's say, GST is implemented, systems are a go, for the company, then the third problem is post-implementation. When GST is already in,
is your company adequately stocked with people who understands GST to help do a GST And you have to return? train your people. Exactly. You know, so the problem of compliance is the next problem, you see. So as you look at this, the entire 3 blocks of issues that I have here, it all boils down to communication and education. All right. So these are the 2 keywords that has to go on. Okay, we have about 1 minute left dan kita ada satu minit saja lagi. Saya ingin tanya setiap ahli panel ni berapa jumlah dan kadar dan sebab manakah jika kerajaan ataupun jumlah tempoh yang harus diberikan oleh kerajaan untuk memastikan bahawa pengguna korporat mereka yang semua yang terlibat bersedia untuk GST ni. Datuk mungkin boleh mulakan dengan Datuk kadar dan jangka masa yang diperlukan untuk memastikan bahawa jika diumumkan pada itu orang sudah bersedia. Saya ingat perbincangan sekarang ini berkisar kepada 4%. 400 dengan zero rated dengan exempt rated. Ini untuk melindungi orang yang pendapatan rendah. Dan saya rasa dari segi tempoh penyediaan masyarakat pun, saya rasa satu lagi elemen yang penting adalah dari segi pendidikan pengurusan kewangan. Okey. So at least mereka dapat faham dari satu aspek yang lebih luas. Okey. So GST itu penting, tetapi di dalam hidup masyarakat sekarang ni, effective financial education juga sangat penting. I think that is what I want to emphasize. Okey, Doktor, ada kadar dan mungkin juga jangka masa untuk kadar seperti yang kata satu kadar yang standard, mungkin 4% ataupun 3 ataupun 5, dan zero rated mesti ada GST untuk keperluan asas. Dan bila perlu dilaksanakan, saya rasa kerajaan perlu tetapkan satu tarikh seperti yang Mr. Zio katakan tadi, dan otherwise semua orang antara nak bersedia ataupun tak bersedia dan tak ada fokus. So apabila kerajaan umumkan 2 tahun lagi contohnya, dan everybody will gear up to get ready for the GST. Saya pun 3%. Dan kalau boleh mungkin sebelum akhir tahun lah. Dia kena ada tarikh yang pasti. Jangan teruskan ketidakpastian ini. Lebih. Encik ya? 5%. And at least 18 months for companies to get ready for GST, because the company needs to understand how GST impacts the company, form a plan, implement it, and do system changes. System changes itself can take up to 9 to 12 months. Okay. So 18 months. 18 months. Okay. Thank you very much. Terima kasih Yo Cheng Guan daripada Ernst & Young, Hajar Rohani daripada Hijrah Wealth Manager, seterusnya Dr. Zul Khairi daripada Universiti Melayu, dan juga Datuk Paul Salvaraj dari Pomcam bincangkan tentang GST, pelaksanaan dan impak pada rakyat. Saya Rizal Zulkafli. Teruskan menonton Astro Awali dalam Diskusi Pra-Bajet 2014. Salam hormat.